Cikgu boleh share Microsoft PowerPoint, Excel, Microsoft Word dan pelbagai jenis gambar dalam sesi Google Meet sebagai bahan bantu mengajar untuk memastikan objektif pembelajaran yang dirancang tercapai. Tetapi mungkin ada beberapa topik yang lebih sesuai disampaikan secara bertulis. Contohnya macam saya mengajar matematik, topik algebra yang lebih menumpukan langkah-langkah matematik dalam menyampaikan konsep algebra itu sendiri. Dari sini kita akan lihat betapa pentingnya penggunaan whiteboard dalam sesi Google Meet. Di YouTube, cikgu boleh search pelbagai jenis tutorial bagaimana untuk menggunakan whiteboard ketika sesi Google Meet. Memang betul, apa yang kita tulis di komputer kita, pelajar akan lihat benda yang sama. Tetapi hakikatnya, penggunaan whiteboard dalam Google Meet ni tak sama macam whiteboard di dalam kelas. Nak tulis tajuk pun agak susah. Ini disebabkan kesukaran menulis menggunakan mouse dan apa yang kita tulis ni lambat dipaparkan bergantung kepada kelajuan internet masing-masing. Ini adalah sebahagian contoh latihan saya menggunakan whiteboard dan menulis menggunakan mouse. Untuk mengatasi masalah ini, saya telah membeli tablet pen HUION HS64. Memang betul menulis menggunakan pen tablet ini lebih selesa sebab bentuk dia macam pen. Tetapi disebabkan lag internet, tulisan di whiteboard Google Meet juga lambat sedikit keluar dan hasilnya tidak memuaskan juga. Bagi mengatasi masalah lag tersebut, saya berpindah kepada Microsoft Word dan menukar Microsoft Word tersebut menjadi sebuah whiteboard. Sebab Microsoft Word memang dalam komputer kita dan tidak mengalami lag internet seperti menulis online. Dan bila kita share paparan Microsoft Word tersebut, pelajar akan dapat lihat apa yang kita tulis sama seperti sebuah whiteboard. Boleh ke Microsoft Word jadi sebuah whiteboard? Jom kita cuba. Untuk menukar Microsoft Office Word menjadi seperti sebuah whiteboard, cikgu perlu tambahkan pen tools di bahagian menu Microsoft Word tersebut. Buka Microsoft Office Word dan klik File pada bahagian menu. Klik Option di bahagian bawah dan pilih Customize Ribbon. Di bahagian Choose Command From, pilih Tools tab dan cari pen di bahagian Ink Tools. Klik Add untuk tambahkan pens ke bahagian menu dan klik OK. Melalui tools ini, cikgu boleh menggunakan kemudahan pen dan highlighter di dalam Microsoft Office Word. Sudah tentu cikgu ada banyak koleksi nota dan latihan dalam format Microsoft Office Word. Dengan penambahan pen tools, cikgu boleh mengajar dengan menggunakan highlighter dan pen marker yang disediakan dengan menggunakan pelbagai jenis warna. Selain menggunakan fungsi pen sewaktu mode presentation sesi Google Meet, cikgu juga boleh menggunakan sebagai bahan bantu mengajar ketika di dalam PDPC di kelas yang dipancarkan menggunakan projektor. Bagi cikgu yang tak banyak bahan dalam bentuk Microsoft Word, cikgu boleh gunakan snipping tools untuk menyalin bahagian-bahagian tertentu dari fail PDF atau gambar. Cikgu juga boleh download buku teks dalam bentuk PDF dari portal The5 dan salin bahagian tertentu ke dalam Microsoft Word dengan menggunakan snipping tools. Untuk mendapatkan snipping tools, cikgu hanya perlu type sahaja snipping di bahagian search dan klik snipping tools. Buka fail PDF yang hendak disalin dan klik New pada Snipping Tools. Untuk memulakan proses salinan, tentukan kawasan yang hendak disalin
dan tampal kawasan tersebut di Microsoft Office Word. Dengan cara ini, cikgu boleh menyediakan bahan bantu mengajar dengan pantas dan digunakan berulang kali pada kelas-kelas yang berbeza. Jika cikgu rasa video ini bermanfaat, cikgu boleh consider untuk like, subscribe dan share supaya cikgu tidak ketinggalan video-video baru yang saya akan kongsikan. Terima kasih.